Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bishrah li sadri wa yassir li amri wa tammi lisani yafqahu qawli amma ba'd. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat yang dikurniakan kepada kita hinggalah hari ini dapat kita dikurniakan sekali lagi kesempatan untuk kita menghirup udaranya, dapat kita masih lagi menikmati pelbagai nikmat yang Allah kurniakan kepada kita. Khususnya kita masih lagi berada dalam bulan Syawal, masih lagi meraihkan Hari Raya dalam suasana circuit breaker yang masih belum ditamatkan lagi. Tapi apapun, Alhamdulillah, kita masih lagi dapat menikmati banyak perkara yang Allah telah anugerahkan kepada kita selama ini. Jadi Alhamdulillah, semoga apa yang kita kecapi dan kita nikmati selama ini, kita menjadi hamba-hamba Allah yang senantiasa bersyukur kepadanya. Dan sekiranya kita merasakan sedikit mungkin kesulitan, kesusahan, kesempitan dan sebagainya, anggaplah itu sebagai musibah yang Allah uji kita untuk kita sama-sama terus bersabar. Dan dengan sabar itu Allah akan berikan ganjaran yang terbaik, insya-Allah. Ya, amin rabbal alamin. Jadi para pendengar sekalian, kita sambung semula kuliah berkenaan dengan seruan Ar-Rahman kepada golongan yang beriman. Jadi pada kali ini kita lanjutkan seruan yang ke-51 daripada Al-Quranul Karim, dan seruan yang ke-51 ini kita bacakan ayat daripada surah At-Taubah ayat ke-28. Jadi insya-Allah seperti biasa kita bacakan ayatnya dan terjemahannya serta tafsirannya insya-Allah. Firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu innamal musyrikuuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadza. Wa in khiftum 'ailatan fasawfa yughnikumullahu min fadlihi in syaa'. Innallaha alimun hakim. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya orang-orang musyrik itu adalah najis. Maka janganlah mereka mendekati Masjidil Haram sesudah tahun ini. Dan jika kamu khawatir menjadi miskin, maka Allah nanti akan memberikan kamu kekayaan dari kurniaannya yang banyak, jika Dia mengkehendaki. Sungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Para pendengar sekalian, ayat ini adalah ayat yang mempunyai latar belakangnya yang perlu kita fahami. Apakah kisah di sebaliknya kalau ada, seperti biasa kita sebutkan sebelum ini, ayat-ayat yang berkenaan dengan perhubungan antara manusia yang ada unsur-unsur persengketaan, ada unsur-unsur peperangan contohnya, perlu kita lihat apakah yang telah terjadi pada waktu dahulu ketika Nabi SAW menyampaikan dakwah Islam, apa yang telah terjadi hingga Allah Ta'ala turunkan ayat, dan ayat itu ditujukan kepada Nabi SAW dan para sahabat ketika itu secara khusus, dan untuk kita hari ini secara umumnya. Jadi, balik pada ayat ini, kita lihat pertama sekali, Allah SWT menyeru kita, orang beriman, tentang perkara yang berkaitan dengan orang-orang musyrik. Ya. Jadi, saya ingin jelaskan terlebih dahulu tentang siapa tu musyrik. Ya. Para pendengar sekalian, musyrik itu adalah orang yang mensyirikkan Allah Ta'ala. Dan apakah itu syirik? Syirik ini adalah sesuatu yang dilakukan oleh manusia dengan melakukan tindakan ataupun penyerahan kepada selain Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan kata yang lebih ringkas,
Syirik itu adalah menyekutukan Allah, ya, mendua ataupun memberikan, ya, sekutu kepada Allah SWT. Dan hal ini adalah hal yang terlarang untuk manusia lakukan. Dan ini juga telah diingatkan oleh para nabi dahulu lagi bahawa syirik adalah sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan dia adalah perbuatan yang tidak boleh diterima, perbuatan yang terkutuk dan perbuatan yang paling zalim yang dilakukan oleh manusia. Seperti mana firman Allah SWT dalam surah Luqman, inna syirka la dhulmun azim. Syirik itu adalah kezaliman yang amat besar sekali. Jadi dalam kita menjadi manusia, kita adalah hamba Allah. Allah itu adalah Tuhan kita yang perlu kita sembah, dan kita perlu berharap kepadanya, kembalikan urusan hidup kita kepadanya, ya, mengabdikan diri kepadanya. So bila kita beribadah kepada Allah Ta'ala, kita perlu esakan Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak boleh kita menyamakan Allah Ta'ala dengan perkara-perkara lain di antara makhluk-makhluknya. Ia adalah sesuatu perbuatan yang mungkar dan membawa kepada dosa yang amat besar. Jadi para pendengar sekalian, syirik ini biasanya kita tahulah dia selalu berkaitan dengan isu peribadatan, ya, isu akidah dan juga isu peribadatan. Tapi ada juga perkara-perkara yang sampingan yang berlaku dalam, ya, adat kita ini, adat kehidupan manusia, adat kehidupan orang Melayu pun ada, yang mana ada kalanya kita terlepas pandang perbuatan-perbuatan tertentu itu membawa kepada syirik, ya. Iaitu sebagai contoh, kalau kita lihat mempercayai atau pergi ke tukang tenun ataupun tukang tilik nasib, pergi ke Tok Bomoh untuk mengetahui apakah yang akan berlaku tentang hidup kita pada masa depan. Dan Nabi SAW ada pernah ingatkan kepada kita, ya, sesiapa yang bertemu, ya, dengan tukang tilik, ya, dan tidak mempercayainya, ya, maka solatnya selama 40 hari tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau dia percaya kepada tukang tilik itu, maka dia telah jatuh syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi para pendengar sekalian, perbuatan harian kita ini pun perlu kita ingat, supaya kita berhati-hati. Jangan sedikit pun kita letakkan harapan kita selain kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, jangan kita contohnya dalam keadaan kesukaran, kesusahan, kita minta tolong orang-orang yang tertentu, orang yang ada kuasa. Jadi kita meletakkan harapan penuh kepada dia. Misalnya kita kata, Tuan, kalau Tuan tak tolong saya, Tuan, saya ni habislah, musnah saya ni. Ya, saya rasa saya matilah kalau Tuan tak tolong saya, contohlah. Ya, kalau kita jumpa kawan ke apa, bro, kalau you tak tolong I, habislah. I rasa I tak boleh hidup lah, bro. Itu semua kata-kata yang ada unsur syirik. Ada unsur, saya tak kata orang tu jatuh syirik, tidak. Tapi ada unsur yang kalaulah orang itu dia jahil, insya-Allah Allah ampunkan dosa dia. Tapi kalau dia dengan sengajanya, ya, merasakan bahawa memang tak ada siapa yang boleh tolong dia melainkan orang itu je, yang tak ada kuasa lain yang boleh tolong dia, hanya dengan orang itu sahaja. Orang itu, perbuatan itu perbuatan yang boleh menjerumuskan dia kepada kesyirikan. Na'udzubillah min dzalik. Jadi apapun para pendengar sekalian, hendaklah kita sentiasa ingat bahawa kita adalah hamba Allah, dan kita hendaklah sentiasa kuatkan tauhid kita kepada Allah Ta'ala. Segala urusan hidup kita ini serahkanlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Segala pengharapan kita yang kita inginkan dalam hidup ini, haraplah kepada Allah Ta'ala semata-mata. Ya, semoga kita dilindungi Allah Ta'ala daripada perkara-perkara berkaitan dengan kekufuran dan kesyirikan. Amin ya rabbal alamin. Jadi seterusnya, ayat ini menyebutkan bahawa orang-orang beriman, sesungguhnya orang musyrik itu adalah najis. Apakah maksud najis di sini para pendengar sekalian? Ya, najis di sini, adakah dia bermaksud najis yang zahir atau maksudnya najis yang batin? Ya, jadi para ulama kita mengatakan ayat ini yang menyebutkan tentang najis orang-orang musyrik adalah najis dalaman, najis batin. Maknanya mereka mempunyai, ya, keimanan yang kotor
keimanan yang bernajis. Ya, kenapa? Kerana para pendengar sekalian, orang-orang musyrik, khususnya musyrik Makkah, mereka, kita tahulah mereka menyembah berhala. Dan mereka bila ditegur supaya mereka meminta kepada Allah, mereka ni bukan tak tahu Allah tu wujud. Mereka tahu Allah tu ada, Allah tu adalah Tuhan yang maha kuasa. Tapi mereka kata apa? Berhala-berhala itu adalah sebagai perantara saja. Bukanlah kita minta berhala tu tak ada kuasa pun, tapi sebagai perantara. Jadi di sini ya, kita dah sebutkan tadi tentang syirik tu apa kaitannya dengan najasah ataupun najis. Dalaman ini ialah apabila manusia dia meletakkan harapan ataupun melakukan peribadatan kepada selain Allah, maka di situlah hatinya ataupun dalamannya telah kotor. Ya. Jadi Allah SWT menyifatkan orang-orang musyrik itu sebagai sebagai kotoran dalaman yang ada pada mereka. Jadi ayat ini mengarahkan kita orang beriman, khususnya pada zaman Nabi dahulu, melarang orang-orang beriman daripada membenarkan orang-orang musyrik yang mempunyai dalaman yang kotor itu daripada mendekati Masjidil Haram. Para ahli tafsir mengatakan ayat ini diturunkan pada tahun 9 Hijrah. Ya, apabila umat Islam telah pun dapat kuasai kota Mekah. Jadi Allah SWT perintahkan supaya selepas tahun itu jangan dibenarkan lagi orang-orang musyrik yang mempunyai dalaman yang kotor itu untuk memasuki ataupun mendekati. Ya, dalam ayat ini disebutkan fala yaqrabul Masjidil Haram. Maknanya jangan dekati. Okey. Jadi jangan dekati, di sinilah berlakunya perbezaan pendapat di antara ulama kita berkenaan dengan hukum di sini. Ya. Apakah yang dikatakan jangan dekati itu, sama ada jangan dekati berapa dekat yang tak boleh, berapa jauh yang tak boleh, ya. Jaraknya berapa banyak, ataupun apakah maksud, ya, adakah tak boleh masuk langsung dan sebagainya. Jadi kalau kita lihat pembahasan kemasukan orang-orang yang bukan Islam ke dalam tanah haram, sebelum kita huraikan lebih lanjut, saya perlu jelaskan dua perkara. Tanah haram sekarang ini ada dua. Tanah haram Mekah dan tanah haram Madinah. Jadi ayat ini adalah ayat yang berkaitan dengan tanah haram Mekah. Ya. Kita tak boleh gunakan ayat ini untuk memasukkan tanah haram Madinah pun dalam kategori atau dalam hukum ayat ini. Kerana ayat ini memang khusus untuk Masjidil Haram. Disebutkan juga dalam ayat ini kan, Masjidil Haram itu. Jadi hukum memasuki tanah haram Mekah terdapat khilaf di antara para ulama kita. Majoriti ulama kita di kalangan Malikiyah, Syafi'iyah, Hanabilah, mereka mengatakan bahawa memang orang-orang non-Muslim tidak dibenarkan masuk tanah haram. Ya, tak dibenarkan masuk tanah haram, dan apatah lagi memasuki Masjidil Haram. Tanah haram saja tak boleh masuk, apalagi nak masuk Masjidil Haram, lagi tak boleh. Okey. Manakala mazhab Hanafi, Imam Abu Hanifah dan beberapa pengikutnya mengatakan boleh masuk tanah haram ataupun masuk ke Masjidil Haram sekalipun dengan izin pihak penguasa yang ada ketika itu. Pihak penguasa ketika itu maknanya pihak penguasa orang Islam lah. Kalau ada perkara-perkara penting, urusan-urusan penting yang tak boleh dielakkan, yang perlu mereka masuk ke dalam kawasan tanah haram, maka pihak penguasa mempunyai budi bicara baiklah untuk sama ada mengizinkan atau tidak. Itu adalah pendapat Abu Hanifah dan beberapa anak muridnya. Imam Malik pernah juga disebutkan daripada beliau bahawa boleh kalau sekiranya ada perjanjian baik antara umat Islam dengan orang bukan Islam, maka mereka ikut pada undang-undang Islam itu, maka mereka masuk ke dalam kawasan tanah haram Mekah
dengan sekali lagi dengan ikatan atau perjanjian yang telah diadakan sebelum itulah. Maknanya tetap disebutkan perlunya ada perjanjian yang jelas, memberi penghormatan yang betul kepada tanah haram itu, maka dibolehkan untuk mereka masuk ke tanah haram. Jadi itu adalah pendapat sebahagian ulama kita tentang masalah ini. Imam Abu Hanifah mengatakan boleh juga masuk ke Masjidil Haram dengan izin, dengan izin pihak penguasa. Jadi apa pun kita lihat, kemasukan orang-orang bukan Islam ke dalam tanah haram Mekah adalah suatu perkara yang sebenarnya lebih kepada tidak disenangi dan tidak dibenarkan, melainkan bila ada izin daripada pihak penguasa dan ada keperluan yang mendesaklah untuk mereka masuk, barulah dibenarkan. Maknanya kita tak boleh benarkan dengan sewenang-wenangnya orang bukan Islam masuk ke tanah haram Mekah dan apatah lagi masuk ke Masjidil Haram di Mekah. Jadi para pendengar sekalian, hari ini kan kita tahu pada tahun lepas 2019 pihak penguasa Saudi telah pun mengeluarkan visa pelancong, turis visa. Jadi bila turis visa ni dikeluarkan oleh pihak kerajaan Saudi, memang banyaklah orang-orang mengambil kesempatan untuk mengambilnya dan masuk ke Saudi. Dan ada di antara mereka yang bukan Islam berusaha untuk masuk ke tempat-tempat suci lah. Tetapi nanti sebelum kita teruskan, apakah yang wajar dilakukan, saya nak sebutkan pula selepas ini kawasan tanah Madinah, kawasan tanah haram Madinah. Jadi tadi kawasan tanah haram Mekah tidak dibenarkan sama sekali kan, melainkan dengan izin pihak penguasa ataupun dengan keperluan yang mendesak. Sekarang ni apa pula hukum memasuki tanah haram Madinah? Jadi para ulama kita pun yang jumhur majoriti mengatakan memasuki orang bukan Islam masuki tanah haram Madinah adalah dibolehkan juga dengan apa? Dengan izin, dengan izin pihak penguasa. Dan sekiranya mereka ada urusan seperti perniagaan, mereka ada urusan yang berkaitan dengan urusan-urusan penting yang mereka perlu untuk masuk, dan ada perjanjian lah di antara pihak penguasa atau kerajaan Saudi dengan mereka, sebagai contoh macam pelancong ke apa. Memang para ulama tidak menghalang, boleh saja. Boleh saja untuk dibenarkan mereka tu untuk memasuki tanah Mekah atau tanah Madinah, tapi tak boleh menetap lama. Mereka tak boleh menetap di situ, tidak dibenarkan mereka itu contohnya mendapat permit penduduk tetap misalnya, dan mereka nak menetap dalam kawasan tanah haram Madinah. Mereka bukan rakyat lah, tapi mereka ada contoh permit penduduk tetap. Jadi mereka pilih untuk tinggal di Madinah. Letaklah 2-3 tahun ke 4 tahun 5 tahun contohnya. Itu tidak dibenarkan. Yang dibenarkan hanyalah untuk singgah sekejap dan kemudian keluar. Itu dibenarkan. Tapi yang tadi itu, kawasan Masjidil Haram ataupun kawasan tanah haram Mekah, memang langsung tidak dibenarkan untuk mereka menetap ataupun mereka menetap secara lama atau menetap secara sementara. Jadi dibenarkan hanya masuk untuk urusan penting itu dan kemudian keluar cepat-cepat. Tapi macam di Madinah pula, bolehlah mereka nak tinggal di hotel 2-3 malam ke apa, lepas tu mereka keluar. Jadi hukum bagi tanah haram Madinah ni lebih ringan sedikit daripada tanah haram Mekah. So itulah dia yang kita nampak video-video di YouTube. Kalau tuan-tuan puan-puan nak lihat, di YouTube ada pelancong-pelancong asing yang bukan Muslim masuk ke tanah haram Madinah. Dan mereka mengambil gambar di kawasan tanah haram, di kawasan Masjid Nabawi di luar lah. Di antara yang saya nampak hari itu, ada yang cuba untuk masuk ke Masjid Nabawi, tapi mereka dihalang oleh penjaga pintu tu. Dan dia pun secara jujur mengatakan dia bukan Islam, jadi dia tak dibenarkan masuk lah. Jadi ini adalah hukum dari sudut hukum fikih di Madinah. Kalau ikut kepada pendapat majoriti ulama mengatakan boleh mereka masuk, tapi kita lihat
lebih kepada maslahah lah, apakah baiknya mereka untuk masuk atau dibenarkan untuk masuk. Mungkin ada orang mengatakan mereka nak masuk ke tanah haram ni mungkin dengan mereka melihat sendiri, mereka tertarik dengan Islam kan, mereka rasa hati mereka terbuka untuk mengetahui tentang Islam dan mereka memeluk agama Islam selepas itu. Ada orang cakap begitulah, tak apa, biarkan mereka. Tapi kita lihat hari ini dengan teknologi moden yang banyak kan, ada video-video sosial media yang banyak dikongsi bersama oleh orang Islam tentang tanah haram. Boleh saja mereka tu lihat sendirilah video-video tersebut kalau nak tahu lanjut tentang Islam, nak tahu apa yang berlaku dalam Masjidil Haram misalnya, apa yang berlaku dalam Masjid Nabawi misalnya. Dah ada banyak video yang telah pun diterbitkan oleh orang Islam sendiri. Jadi tengoklah. Jadi tak perlulah mereka sendiri nak menyaksikan dengan dengan diri mereka sendiri untuk melihat. Tak perlu. Jadi perkara ini para pendengar sekalian, kalau kita lihat pihak yang setahu saya pun pihak penguasa Saudi Arabia, mereka tidak membenarkan sama sekali orang bukan Islam memasuki tanah haram Mekah. Tapi mereka membenarkan bila adanya tu visa turis tu, visa pelancong, mereka membenarkan orang-orang bukan Islam masuk untuk melawatlah kota-kota di Saudi. Jadi kalau kita nanti pergi umrah selepas COVID ni nanti, insya-Allah, amin. Kalau kita pergi umrah ke atau pergi haji ke nanti, kalau kita nampaklah orang bukan Islam di Madinah, maka kita tak boleh terus kata haram ni, awak tak boleh masuk kat sini. Kan? Cuma kita rasa tak selesa lah. Kenapa? Kerana lebih-lebih lagi orang-orang yang bukan Islam ni bila masuk tanah suci Madinah ni, mereka tidak menuntut orang yang betul. Mungkin mereka tak tahu agaknya lah kan. Tapi yelah, apa pun perlu ada satu sistem yang lebih teratur untuk kita berikan syarat-syarat tertentu bagi orang-orang bukan Islam untuk memasuki tanah suci lah, haram Mekah dan haram Madinah. Saya kira kita serahkan perkara ini kepada pihak autoriti Saudi untuk mereka lakukan apa yang sewajarnya. Cuma kita pula, kalau kita nampak orang-orang itu di sana di Madinah, kita jangan sebar-sebarkan pula cerita-cerita yang tak betul. Kita buat fitnah, tuduh-menuduh dan sebagainya. Itu bukan urusan kita lah. Walaupun mungkin kita rasa tak selesa, tapi jangan kita buat fitnah. Jadi berbalik kepada ayat ini, Allah SWT melarang orang-orang bukan Islam yang orang musyrik yang disebabkan sebagai mempunyai kekotoran dalaman itu daripada mendekati Masjidil Haram lepas tahun itu. Kemudian Allah sebut kat sini, wa in khiftum ailatan, jika kamu takut ailah, iaitu kemiskinan, maka Allah akan memberikan kekayaan kepada kamu. Okey. Jadi apa kaitan larangan membenarkan orang bukan Islam masuk ke Masjidil Haram dengan masalah kekayaan ni? Jadi inilah dia, kalau kita balik pada tafsir, disebutkan bahawa orang-orang Mekah ni dahulu, mereka akan mendapatkan suntikan ekonomi yang besar dan banyak bila ramainya orang datang ke sana untuk buat haji atau bertawaf di sekeliling Kaabah. Jadi orang-orang jahiliah dahulu, orang-orang musyrik jahiliah dahulu, mereka bila bertawaf atau buat haji di Mekah, mereka ni kita tahu bila bertawaf, mereka bertawaf dalam keadaan tidak berpakaian. Tidak berpakaian langsung. Jadi itu adalah sifat jahiliah mereka lah. Mereka lakukan perkara seperti itu kan. Jadi bila dilarang orang-orang ini, maka jumlah orang yang datang ke Masjidil Haram berkurangan. So, bila berkurangan, maka kuranglah juga urusan-urusan perniagaan dan sebagainya. Jadi memang secara zahir mereka sebutkan bahawa kalau kita menghalang orang-orang yang bukan Islam masuk ke tanah haram Mekah, kita akan mengalami kemerosotan ekonomi. Jadi Allah sebutkan kat sini, kalau kamu takut
jatuh miskin atau jatuh kemudaratan, Allah akan kayakan. Jadi subhanallah, benar para pendengar sekalian, kita lihat hari ini alhamdulillah tanah haram itu dijaga oleh orang Islam kita, saudara Islam kita, alhamdulillah. Dan memang pun semakin rancak dan memang ekonomi yang berkembang di Kota Mekah itu memang Masya Allah, semakin lama semakin meningkat. Cuma ialah bila berlaku COVID-19 ni semua terjejas lah. Tapi memang kita lihat banyak perkara dari sudut kekayaan atau ekonomi banyak dicetuskan di tanah haram tu. Jadi ini adalah sesuatu yang Allah telah jamin, maka memang dia akan berlaku sampailah kiamat. Dengan syarat kita sebagai orang yang ada tanggungjawab untuk menjaga tanah haram itu, kita kena jaga baik-baiklah. Jangan kita benarkan pula orang-orang yang bukan Islam untuk memasukinya tanpa keperluan, tanpa izin, lagi teruk lagi. Jadi para pendengar sekalian, kita tidak mahu membincangkan tentang perkara di luar kawasan tafsir. Maksud saya tu, kalau kita nak bincang tentang isu ekonomi Saudi ke ataupun isu politik ke, itu saya kira bukan ruangan inilah, bukan ruangan ini untuk kita bincangkan. Jadi saya cuma nak sebutkan tentang seruan Ar-Rahman yang disebutkan dalam ayat ini dalam surah Taubah, untuk kita beringat bahawa ini adalah tanggungjawab kita. Allah Subhanahu Wa Taala beritahu kita, orang-orang yang diberi tanggungjawab menjaga tanah haram, supaya jangan izinkan orang-orang yang bukan Islam masuk ke dalam kawasan tanah haram Mekah. Melainkan kalau kita lihat pada pandangan Imam Abu Hanifah, melainkan dengan izin orang yang pihak berkuasa di sana, dan juga dengan keperluan yang ada lah. Kalau tidak ada, tak boleh. Okey, jadi sekarang ini para pendengar sekalian, yang selalu berlaku persoalan kepada pihak-pihak para ulama di Saudi hari ini ialah tentang isu para pembantu rumah. Para pembantu rumah yang majikan mereka di kalangan orang-orang Islam, tapi pembantu rumah tu bukan Islam, kan? Jadi mereka pula bila nak pergi umrah tu, pergi haji ke, mereka bawa sekali pembantu mereka. Jadi bila bawa sekali, mereka masuklah ke dalam kawasan tanah haram, kan? Boleh ke tidak? Jadi secara umumnya para ulama Saudi mengatakan boleh. Sebab apa? Sebab mereka tu masuk kerana bekerja dengan majikan mereka. Mereka bukan masuk untuk beribadat ke, mereka bukan masuk untuk buat apa-apa upacara keagamaan ke apa, tidak. Tapi kerana nak melaksanakan tugas sebagai pembantu bagi keluarga itu sahaja. Jadi dibenarkan. Jadi kita lihat, memanglah sampai setakat ni kita lihat pembantu rumah yang ikut serta keluarga yang pergi ke umrah atau pergi ke Mekah. Mereka setakat ni tak nampaklah ada di antara mereka yang melakukan sesuatu angkara, sesuatu perbuatan yang tak elok di sana, menunjukkan bahawa agama mereka tu lebih kuat atau lebih baik daripada Islam, contohnya nak mencemarkan syiar Islam kat sana. Tak ada. Mereka ikut dan mereka buat kerja mereka, berkhidmat bagi majikan mereka semata-mata, itu saja. So itulah, kita lihat kalau tuan-tuan, kalau kita dapat tahulah, ni saya cakap ni, kalau kita betul dapat tahu dengan yakin, dengan betul bahawa ada di antara orang bukan Islam ada duduk di Mekah misalnya, jadi saya kira perkara itu bukanlah perkara yang diberi dengan mudah oleh pihak kerajaan Saudi kepada mereka, melainkan mereka itu adalah pekerja-pekerja yang perlu melaksanakan tugas yang mungkin tak banyak orang Islam dapat kepakaran itu, mempunyai kepakaran itu. Jadi mereka melakukan tugasan khas untuk masuk tanah haram. Maka itu saya kira boleh diambil daripada hukum yang telah disebutkan oleh Imam Abu Hanifah, iaitu apa? Dengan izin penguasa dan dengan keperluan mendesak. So bila dua syarat itu ada,
dibenarkanlah, tak masalah. Jadi kita bila tahu, jangan buat onar, kita jangan buat kecoh, jangan timbulkan fitnah. Tuan, hari ni dah banyak sangatlah kita ni umat Islam sama kita ni bertelagah, ya, berselisih, cemoh-mencemoh, tikam-menikam. Sudahlah, berhentikanlah. Ya, banyak perkara yang kita tahu di sebalik tabir itu, jangan kita ambil pendekatan yang salah sampai mencetuskan huru-hara di antara umat Islam sendirilah. Jadi serahkan perkara itu kepada yang ahlinya. Kita bukan orang yang bertanggungjawabkan, kita jangan buat kerja itu. Ya, kita tak dapat apa-apa kelebihan pun dengan kita menyebar fitnah-fitnah tu. Malahan kita menambahkan lagi kerosakan kepada imej Islam sendiri. Jadi saya kira itulah yang perlu kita fahami daripada ayat ini. Pertama sekali, sebagai rumusan, Allah menjelaskan tentang orang-orang musyrik itu adalah najis, kotornya kotor dalaman, akidah mereka akidah yang kotor, akidah yang tak bersih, dan kemudian Allah larang mereka daripada memasuki tanah haram Mekah, kerana tanah haram Mekah itu telah disucikan, dimuliakan oleh Allah SWT. Kerana mereka pula bila masuk ke Masjidil Haram, mereka akan bertawaf dalam keadaan tidak berpakaian. Itu adalah suatu yang amat jijik dan amat memalukan sangat. Kemudian tentang perkara yang dikhawatiri oleh umat Islam dahulu, kalau orang ramai tak masuk ke tanah Masjidil Haram, akan kuranglah ekonomi, maka Allah jamin ekonomi itu akan rancak dengan kuasa Allah SWT. Dan memang benar sampai hari ini tidak ada perkara yang menggugat ekonomi di tanah haram Mekah itu sendiri. Masya Allah. Jadi cukup untuk kali ini. InsyaAllah kita jumpa lagi pada minggu hadapan untuk kita bacakan seruan Ar-Rahman yang ke-52 insyaAllah. Jadi selamat meneruskan tanggungjawab kita sebagai hamba Allah dengan baik insyaAllah. Dan semoga apa yang kita harap kepada Allah Ta'ala Allah makbulkan, dan semoga kita menjadi hamba Allah yang diridainya insyaAllah. Amin rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana fi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.